Sepasang suami isteri antara 17 individu yang ditahan kerana terlibat dalam aktiviti penagihan dan penyalahgunaan dadah kesemua mereka yang terdiri daripada 13 lelaki dan 4 wanita ditahan dalam op cegah oleh Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK di sekitar daerah Kuala Muda, Kedah semalam. Ketua Pegawai AADK Daerah Kuala Muda, Arnida Ishak berkata, operasi tertumpu di Sungai Petani, Sungai Lalang, Gurun, Merbok, Sungai Layar dan Bukit Selambau. Dalam operasi di Sungai Layar, sepasang suami isteri yang mempunyai 4 orang anak ditahan di rumah mereka. Hasil keputusan ujian saringan awal air kencing mendapati mereka positif dadah jenis metafetamin. Dalam satu lagi operasi di Sungai Petani, seorang wanita berusia 29 tahun yang mempunyai 5 orang anak ditahan bersama seorang lelaki. Kedua-dua mereka positif dadah jenis metafetamin. Hasil risikan rumah tersebut turut dijadikan tempat penagih lain melepaskan gian. Kesemua yang ditahan berusia 21 hingga 44 tahun. Mereka akan disiasat di bawah Seksyen 3-1 Akta Penagih Dadah Kurungan Rawatan dan Pemulihan 1983 Pindaan 1998.